15 manfaat kelapa gading. 1. Mampu meningkatkan sistem imun badan. 2. Baik untuk mencegah keruputan tulang, iaitu osteoporosis. 3. Baik untuk kesihatan jantung. 4. Anti penuaan, iaitu awet muda. 5. Menyihatkan sistem pencernaan. 6. Membuat gigi jadi lebih kuat. 7. Mencegah dan mengatasi batu ginjal. 8. Makanan yang sihat bagi ibu hamil. 9. Melancarkan perjalanan haid. 10. Anti-diabetes. 11. Solusi untuk kesihatan kulit. 12. Mencegah hipertensi. 13. Mencerahkan kulit. 14. Menyihatkan rambut. 15. Membuat rambut halus. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih sudah menonton.